Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam COVID-19 Dunia. Thailand rancang untuk mendapatkan sekurang-kurangnya 120 juta lagi dos vaksin COVID-19. Ini termasuk vaksin generasi kedua sebagai penggalak serta meningkatkan inokulasi ke atas kanak-kanak. Ketua Pengarah Jabatan Kawalan Penyakit Dr. Opas Khan Kawin pun berkata lembaga vaksin kebangsaan merancang untuk membeli pelbagai jenis vaksin termasuk vaksin mRNA tahun hadapan. Pada masa sama, Institut Vaksin Kebangsaan merancang untuk memperoleh 50 juta dos bagi setiap vaksin Pfizer-BioNTech, mRNA dan AstraZeneca. Sejak program vaksinasi bermula 28 Februari lalu, Bangkok telah memberi 26.83 juta dos vaksin kepada orang ramai termasuk 8,393 dos booster untuk petugas barisan hadapan. Di Vietnam, kerajaan mulai perketat sekatan pergerakan hari ini selepas negara itu melaporkan kes kematian harian tertinggi akibat wabak COVID-19. Menurut Kementerian Kesihatan, sebanyak 737 kes kematian baharu direkodkan semalam menjadikan 8,277 kes secara keseluruhan. Sementara sebanyak 11,346 kes baharu turut dikesan. Kebanyakan kes dilaporkan berlaku di Bandar Ho Chi Minh, wilayah Binh Duong dan Dong Nai. Sehingga kini negara itu mencatatkan sebanyak 343,973 kes positif dengan Bandar Ho Chi Minh menyumbang lebih separuh daripada jumlah kes terbabit. Taiwan pula melaporkan akan mulakan suntikan vaksin COVID-19 buatan tempatan Meridian kepada orang ramai. Presidennya Tsai Ing-wen antara individu terawal akan menerima suntikan. Ketika ini seramai 700,000 individu telah mendaftar bagi mendapatkan suntikan. Penggunaan vaksin Meridian telah diluluskan penggunaannya pada bulan lalu. Sementara itu, Amerika Syarikat melaporkan lebih 300 juta individu telah menerima suntikan vaksin COVID-19 setakat semalam. Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC mencatatkan seramai 201,425,785 orang telah menerima suntikan sekurang-kurangnya satu dos. Manakala 170,821,621 orang pula menerima vaksin sepenuhnya. Dalam pada itu, lebih 4.9 bilion dos vaksin COVID-19 sudah didaftarkan atau disuntik di seluruh dunia sehingga hari ini. Menurut data Johns Hopkins University, China mendahului dengan lebih 1.9 bilion dos vaksin yang sudah didaftarkan. Diikuti India, Amerika Syarikat, Brazil, Jerman, United Kingdom dan Perancis. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.